Fibery, ya, AG Fibery satu produk yang baru juga sebenarnya dalam kita punya bisnes, dan juga lebih-lebih lagi bagi kawan-kawan kita yang berada di Singapura dan juga Brunei Darussalam. Diorang baru saja kebelakangan ini dapat AG Fibery di tempat masing-masing. Ya, dan juga ini adalah satu produk yang saya rasa sangat relevan, ya. Bukan saja orang nak slim down saja, ya, untuk gunakan produk ini. Sebenarnya dia bukan slimming saja, tetapi dia lebih pada juga menjaga kesihatan usus kita, sebab buang air kecil, buang air besar ni, buang air besar sebenarnya adalah satu isu yang besar sebenarnya. Sebab kita dah memang dalam culture kita, ya, dalam culture kita, orang Malaysia lah, maybe Chinese, Indian, maybe Malay juga, sama juga. Dan memang dalam budaya kita, rakyat Malaysia, kita tak banyak mendengarkan makanan buah. Ya, kita banyak makan protein, ya, banyak makan daging, dan kita banyak makan karbohidrat seperti roti dan juga nasi, kentang dan sebagainya, tapi kita tak menekankan buah dalam diet kita daripada seharian, ya. Mungkin kita makan juga malam, tengok TV, mungkin antara anda adalah jenis yang potong apple, mungkin potong betik, tengok TV dan sebagainya, tapi itu tak cukup. Maksud saya ni dalam kita punya regular diet, pagi kena ada buah sikit, lunch pun kena ada buah sikit, malam pun kena ada buah sikit. Kalau budaya pemakanan orang barat memang diamalkan begitu. Ya, tak percaya pergi hotel. Kalau kita makan breakfast hotel, ya, dia ada bagi kita scrambled egg, cereal dan sebagainya, selalu ada buah. Orang putih memang macam itu. Kalau orang Eropah memang dia makan macam mana pun ada sikit semangkuk buah. Ya, baik budak-budak dan sebagainya. Tapi kita dekat sini kita tak ada, ya. Nama budaya kita pagi je kita makan nasi lemak. Kita makan thosai, kan? Kita makan dimsum pagi-pagi. Terus jam ke situ, kita tak ada makan buah dan sebagainya. Tapi sebenarnya ini adalah sangat-sangat penting kerana buah-buah ini akan bagi kita fiber, dan fiber ini membantu kita untuk membuang. Ya, membuang. Dan kalau kita tak buang dengan secara baiknya, secara betul, tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa semua orang pun tahulah, ya, apa jadinya kalau kita tak berak, tak buang 3 hari, 2 hari. Ya Allah, siksanya. Ada yang sampai level sakit-sakit kepala pun ada juga. Ya, tuan-tuan dan puan-puan. So itu dia sebenarnya yang kita nak pelajari pada hari ini, ya. So okey, tuan-tuan dan puan-puan, untuk itu mari kita jump straight into kita punya next produk, iaitu produk kita seterusnya adalah AG Fibery. Ya, dengan tagline dia, bukan saja look good, tapi kita nak feel good. Jangan anda dah makan produk ni jadi slim, look good, ya, tapi tak feel good. Tai banyak dalam badan memang tak boleh feel good. So dia dua-dua sekali jalan. Kita bukannya nak nampak cantik, tapi kita nak rasa pun cantik. So itulah AG Fibery punya tagline yang kita bawakan, tuan-tuan dan puan-puan, dan ini sangat-sangat penting, ya. Produk ini saya tak ada cerita panjang. It's a very simple and straightforward product. Dan juga apa yang kita perlu faham ialah apakah sebenarnya dietary fiber. Ya, dietary fiber ni sangat-sangat penting, ya, untuk kita proseskan segala pemakanan yang kita makan, tuan-tuan dan puan. Dan juga fiber ini adalah sejenis karbohidrat yang tidak boleh dihadam, tidak boleh digest oleh tubuh manusia. Ini yang saya suka dia punya tagline ni. Fiber adalah sejenis karbohidrat yang tak boleh diproses oleh tubuh badan kita. Maksudnya fiber ni kalau dia dah masuk dalam badan kita, dia keluarkan balik. Dia tak boleh diproses sepenuhnya. So itu dia sangat-sangat penting, dan fungsi utama dia adalah untuk flush, tarik, ya, segala-galanya dalam usus kita, dalam kita punya usus besar dan kecil sampai ke lubang tubuh kita tu, flush, kasih bersih, supaya tak ada bakteria, tak ada tahi-tahi melekat, dan tahi-tahi tu, najis-najis tu yang kalau kita terbiar kat dalam tu, itu yang bawa macam-macam toksik, macam-macam bakteria, dan itu boleh mengakibatkan macam-macam penyakit, bukan saja sakit perut saja, tuan-tuan puan, boleh sampai ke level kolon kanser, ya, kanser usus, kanser rahim dan sebagainya. So ini yang kita tak mau, kita nak bersihkan, tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan bayangkanlah, ya, kalau kan sedangkan pipe dalam rumah yang berusia 15-20 tahun tu, pipe air ke, pipe saluran tu, kalau kita buka pun dah punya berkeladak. Air pipe kita buka macam biasa je. Daripada awal kita pindah rumah ni sampai lah ni dah 20 tahun, kita buka air macam tu juga air yang keluar, banyak tu juga air keluar. Tapi bila kita buka balik kat pipe tu dah lain dah.
Berbeza 15-20 tahun lepas, kotor, berkeladak, berlendir, slimy, tersumbat, terbina, plak dan sebagainya. So itu baru 15-20 tahun. Bayangkan kita punya salur usus yang berkilo-kilometer. Salur usus kita ni berkilo-kilometer. Dalam ni kalau kita buka semua. Yang dibiarkan 20 tahun, 40 tahun, 50 tahun. Astaghfirullahalazim. Apalah rupa dalam tu? Neraka. Kan? Kotor. So itu sebabnya banyak orang sakit, ya, orang tak sihat dan sebagainya. Dan jangan terkejut, benda-benda yang macam ini yang sebenarnya datangkan benda-benda lain yang tak semena-mena, macam migraine lah dan sebagainya. Betul, sakit kepala, ya. So itu yang sebenarnya penting usus kita, dan kita pun tahu ramai pakar-pakar kesihatan pun selalu keluarkan tagline usus yang bersih, kebanyakan penyakit bermula daripada usus yang kotor. Basically apa yang dia nak cakap adalah pemakanan kita lah, ya, pemakanan kita. Tuan-tuan dan puan-puan. Okey, alright. Itu adalah dietary fiber yang boleh datang, kita boleh dapat daripada biji-bijian, kita boleh dapat daripada kekacang, daripada buah-buahan dan juga sayur-sayuran. Dan saya boleh katakan rata-rata rakyat Malaysia, inilah semua yang kita jarang makan dalam diet kita. Kecuali sayur. Kecuali sayur. Kita orang Malaysia ni baguslah. 4 sayur ni kita bagus sikit lah. Tapi 3-3 ni sebenarnya bukan sayur saja. Ya. Ini benda-benda alternatif yang sangat-sangat baik untuk kita punya pencernaan kita dan kesihatan usus kita. Alright. Dan AG Fibery ni, sebelum kita masuk ke dalam AG Fibery, kita kena faham apa yang dimaksudkan dengan fiber. Ya, fiber ni ada 2 jenis, ada soluble fiber dan juga ada insoluble fiber. Tapi dalam konteks ini kita lebih nak bercerita produk kita lebih kepada soluble fiber, walaupun dia ada sedikit unsur-unsur insoluble, tapi kita lebih banyak fokus pada soluble fiber. Ya, soluble fiber ni maksudnya apa? Ya, soluble fiber ni dia attract air untuk form gel. So gel ini akan slowly, ya, dia akan menghasilkan sejenis laxatif dalam kita punya usus kita, tuan-tuan dan puan-puan. So tengok dalam gambar rajah tu, itu apa benda yang kita makan, ya, kita bawa masuk hasiat-hasiat, garam, gula lebih, kolesterol, kalori lebih dan sebagainya. Soluble fiber ni akan berbentuk satu, orang kata, laxatif, ya, macam gel. Kalau nak bagi senang faham, dia macam gel lah. Dan gel ini, apa yang dia buat, tuan-tuan dan puan-puan, dia akan bergerak dalam sistem usus kita dan dia akan tarik segala makanan yang di dalam usus kita tu akan termasuk di dalam gel ini dan dia akan tarik keluar. Ya, so secara tak langsung apabila kita makan, metabolisme kita yang serap itu dia terbatas apa yang dia boleh serap. Ya. So bila terbatas apa yang dia boleh serap, selebihnya dibuang. So you makan banyak pun seolah-olah macam you makan sedikit. Itu sebabnya produk ini bagus untuk orang-orang yang tengah diet. Saya tak katalah, kalau tanya saya secara peribadilah, saya takkan kategorikan AG Fiber ini sebagai slimming produk. Betul saya tidak, ya. Tapi cuma dia punya fungsi itu sangat sesuai untuk orang yang nak diet, nak hilang weight. So bila nak hilang weight ni macam-macam, ya, exercise dia pun ya, pemakanan yang bersih, eat clean pun ya juga dan sebagainya. Dan pembuangan ini adalah satu saja bahagian daripada rejim diet orang yang nak hilang berat badan. So it is not a slimming product, tetapi boleh diselitkan dalam rejim slimming produk anda, slimming exercise anda kerana dia sangat-sangat membantu, ya, dari segi pembuangan. Tapi kita tak nafikan ramai juga yang pakai boleh slim, boleh hilang berat badan. Ya, tapi dia very mild. Kalau anda 80 kilo, mungkin dia boleh tolong bawa turun ke 70 kilo. Boleh turun mungkin 72, 75 dan sebagainya. Tapi tak boleh lah 100 kilo tu hanya dengan AG Fibery dia bantainya hari-hari boleh turun sampai 40 kilo, takkan jadilah. Iaitu kena banyak exercise, ubat doktor dan sebagainya. Tapi yang ini cukup. So soluble fiber ni nak bagi mudah faham, dia masuk dalam badan kita, dia attract air dan dia menjadikan satu laxatif, satu gel, bentuk gel. So gel itu yang akan bergerak dan bawa segala flush, segala-gala benda yang kita makan selebihnya. So metabolisme kita serap sikit saja. So anda bila dengan ada soluble fiber dalam diet anda, anda dibenarkan makan banyak kerana dia akan buang banyak juga. Serapnya akan sedikit sahaja. Ya. So kalau dan juga pengosongan perut yang perlahan ini, dia flush perlahan-perlahan ini, dia buat kita rasa kenyang lama. Bukan saja dia proses sikit supaya kita boleh slim down, tetapi bila dia turun ini, dia akan sebenarnya laxatif ni dia slow. Bila dia slow turun tu, so maksudnya the flushing tu jadi slow.
Bila pengosongan perut kita jadi perlahan, makanya dia akan beritahu otak kita kenyang lama. Ya, so kita akan rasa kenyang yang lebih lama dan kita tak lapar secara tak langsung, kita boleh kontrol nafsu makanan kita juga. Tapi kalau anda boleh kontrol nafsu lah. Kalau anda spesies yang bernafsu tak boleh kontrol nafsu, AG Fibery tak boleh bantu anda kawal nafsu lah. Ya, anda kena banyak berzikir, banyak bermunajat untuk kontrol nafsu. Nafsu kena sendiri. Tak ada produk yang boleh bantu anda kontrol nafsu. Yang ni dia bantu dari segi biologi, tapi dari segi mentality anda kena jaga sendirilah ya tuan-tuan dan puan-puan. Alright, lepas tu kita ada sejenis fiber lagi yang kita panggil insoluble fiber. Insoluble fiber ini dia memecahkan air kita. Ya. So bila memecahkan air kita tuan-tuan dan puan-puan ya, so mencairkan ya, so mencairkan sebab kadang-kadang ada orang yang terlalu keras sangat dia punya najis itu sampai susah nak bergerak. So dia yang insoluble fiber ni dia terbalik sikit, dia mencairkan supaya dia boleh bergerak. Tapi dalam cair dia juga dia ada unsur laksatif tadi tu, dia provide bulk tu pada kita punya stool najis kita ni. Dia macam saiz juga tapi dalam bentuk yang lebih cair. Walau macam mana pun insoluble fiber ataupun insoluble fiber, yang paling penting kalau soluble fiber ni kita tengok dia membesar dalam usus kita. Bila usus dia membesar dengan laksatif tu, kita punya salur tai, salur berak, salur najis ni lah ya. Salur buangan kita ni, cara dia berfungsi, dia tekan tau. Bila tekan ni turun, bila turun dan turun. Maksudnya macam perah. Macam ubat gigi, ya. So bila macam ubat gigi. So kalau kita punya package ubat gigi tu, bila banyak penuh, kan senang tekan kat bawah hujung sikit, atas keluar. Dia sangat smooth dia punya penolakan tu. Tapi bila itu seolah-olah macam kita punya usus ni ada soluble fiber lah, dia penuh, dia besar. Dia penuhkan kita punya tu. So bila dia press, dia keluar lancar. Tapi kalau ubat gigi kita, saya rasa semua orang tahulah bila ubat gigi nak habis tu kan, kau tak beli-beli juga kan, seminggu 2 minggu tekan. Punyalah susah nak keluar pasal dia kecil. Dalam satu tube yang besar, dan dia jadi kecil. So itu juga sama juga tahi kita, najis kita. Bila dia kecil, dia susah nak tekan. So tak lancar pembuangan kita tuan-tuan dan puan-puan. Ya, so bila kita ambil fiber ya, macam yang saya terangkan tadi tu, dia ada beberapa benefit lah ya, beberapa benefit kerana fiber ini dia flushkan kita punya kolesterol, dia boleh flushkan kita punya lemak yang berlebihan, gula dan sebagainya. So bila diketulkan, diflushkan, inilah benefit-benefit yang kita dapat daripada flushing yang orang kata apa, yang efektif. Ya. Di sini makan AG Fiber kita nak flush. Tapi marketing plan kalau boleh kita tak nak flushing, bonus. Ya, yang ini flushing yang lain ya. Okey, dia merendahkan kita punya orang kata risiko untuk dapat sakit jantung ya, sebab dia boleh menurunkan flush kita punya kolesterol daripada tubuh badan kita, dan orang yang obesity pun boleh dapat benefit daripada produk ini. Orang yang diabetes sangat-sangat bagus juga kerana orang diabetes ni walaupun dia kontrol gula, kadang-kadang dalam makanan kita tu terselit gula juga. Ya, macam roti ada gula sikit, walaupun dia gula yang sihat dan tak banyak tapi tetap gula. Orang diabetes mungkin nak elak ya. Nasi pun kita ada glukos, kita ada gula. So orang diabetes dia kontrol gula tapi pemakanan susah nak kontrol. Takkanlah orang diabetes tak nak makan nasi langsung, takkan tak nak makan roti langsung, kan. So dia boleh bantu di situ kerana flushing itu juga melibatkan gula berlebihan dalam tubuh badan kita. Dan stroke ya, dan stroke juga dia bantu juga apabila kolesterol kita flush, lemak kita di flush, darah kita lebih bersih. Bila darah kita lebih bersih, maka jantung kita lebih bersih dan lebih kuat ya. Saraf-saraf kita, jantung pula. High blood pressure, hypertension pun dapat ya benefit daripada ini, dan juga orang yang ada masalah yang ini boleh dikatakan sangat-sangat common, ada digestive disorder. Tuan-tuan dan puan-puan ya, saya selama ini, yelah masa saya muda-muda kecil remaja dulu kan, boleh buang sehari 2 kali. Ya, kadang-kadang sampai 3 kali pun boleh buang. Tapi bila dah berusia 40 lebih sekarang ni, sebenarnya masa umur 30 lah. Ya, saya rasa ramai orang macam ni juga. Kebanyakan rakyat Malaysia, boleh dikatakan 70% rakyat Malaysia, saya baca statistik, hanya buang sekali sehari. Termasuk diri saya. Saya sejak umur 30. Ya, dah berapa belas tahun dah. Saya memang buang sehari sekali. Setiap pagi pukul, saya punya time lebih kurang 7-8 pagi.
Lain orang, lain time. Saya punya time lebih bukan macam tu. Dah lebih daripada 10 hari, 10 tahun. Dan saya rasa ini normal. Tapi apabila saya study AG Fibri, saya dapati bahawa sebenarnya manusia yang normal buang 2 kali sehari. Ya, itu manusia yang normal. Saya kata, oh, saya pun tak tahu. Saya ingat sekali sehari tu okeylah. Ya, tiap hari buang tu kira okeylah. Sebenarnya tak, guys. So, kalau anda dalam kategori macam saya juga, 80% rakyat Malaysia yang buang sekali sehari, sebenarnya itu tidak sihat. Itu di bawah kategori digestive disorder. Sepatutnya kita buang 2 kali sehari. Sepatutnya, minimum. Ya, saya pun baru tahu, ya. Sebab kita rasa selesa, sihat, ya dah 10 tahun, 15 tahun aku berak sekali sehari je. Okey je kan? So kita rasa okey lah. Tapi sebenarnya tidak. Ya. Tapi bila saya makan AG Fibri, betul. Pukul 8 pagi, 7 pagi saya buang sekali. Kali tengah hari kan pukul 1, 1:30 pun buang sekali lagi. Lapang. Ya. Bukan rasa lapang perut je, kepala pun rasa lapang. Alright. So AG Fibri baik untuk weight loss. Ya, kenapa dia baik untuk weight loss tuan-tuan dan puan-puan? Kerana dia slowkan kita punya digestion tadi tu tuan-tuan dan puan-puan. Dia perlahan je dia keluar. So kita rasa kenyang lama. So bila kita rasa kenyang lama, kita tak rasa lapar lah. Ya. Dan juga tuan-tuan dan puan-puan, oleh kerana dan juga kita kena faham metabolisme kita tau tuan-tuan dan puan-puan. Anda pernah dengar tak? Sensei teori kesihatan yang mengatakan kalau kadang-kadang untuk diet untuk diet it's not about how much you eat, it's about how fast. Ya, dia kata orang yang makan laju lebih senang naik berat badan. Makan laju. Gelojok. Orang yang makan slow dia lebih susah untuk berat badan. Macam saya kurus keding ni kan. Memang betul. Saya jenis yang makan slow. Kadang-kadang semangkuk nasi, sepinggan nasi tu kadang 30 minit. Ya, slow je makan. Tapi saya habis. Ya, tapi slow. Saya kadang-kadang pelik. Apa kena-mengena? Saya selalu ingat makan banyak senang naik badan, makan sikit susah naik badan. Dia kata tak. Dia kata it's also in your speed. Kelajuan you makan. Okey, kenapa? Sebab body kita ni ada kita punya biological clock. Ya, ada dia punya memory. Dia tahu. You punya habit breakfast setiap hari pukul 8 pagi. Lunch setiap hari pukul 1:30 tengah hari. Malam dinner setiap hari pukul 8. Dia tahu. Itulah amalan lazim kita. So, dia ada biological clock. Dan usus kita ni, dia ada enzim-enzim yang keluar secara aktif. Dia ikut time dia. Ikut time anda. Ya, ikut time anda, enzim dalam usus ni. Sebab enzim ni kalau perut kosong dia banyak, dia boleh jadi racun, acidic dan dia boleh menghakiskan, boleh jadi ulcer dalam perut. So Tuhan tu kaya, dia dah cipta dah. Enzim tu keluar waktu you banyak makan. So dia dah kira you punya biological clock you. Breakfast, lunch dengan dinner. So bila dia aktif dan dia ada timing. Bila start kita makan, contoh kita makan lunch. Start saja kita makan, dia detect makanan boleh masuk, enzim tu dia aktif, asid tu dia keluar secara aktif. Selama 5 minit yang pertama, 5-10 minit paling aktif. Dia flush banyak keluar. Tapi lepas 5 minit, 7 minit dia makin slow. Lepas 10 minit, 15 minit dia slow dan dia akan kurang. Ya. So bayangkan kalau anda habis sepinggan nasi di bawah 5 minit, enzim yang aktif tu tengah banyak, dia absorb semua. Sebab aktif. Bila dia tak aktif, dia tak dapat absorb semua. Bila dia aktif. So bayangkan you habiskan sepinggan nasi di bawah 5 minit. Semua dia ambil, dia serap. Tapi kalau you makan sepinggan nasi itu katakanlah 10 minit, 15 minit. So 5 minit yang pertama tadi tu dia banyak ambil. 5 minit yang ke atas tu dia dah ambil sikit. So you boleh makan sepinggan nasi tapi dia absorb mungkin suku ataupun 40%. So di situ terletaknya teori di mana orang yang makan laju senang naik badan, orang yang makan slow susah naik badan. Okay? So atas teori itu juga, ya, bila kita punya makanan penuh dengan laxative, kita makan AG fiber dan sebagainya, ya, dipenuhi, even time yang benda tu slow pun masih dia tak dapat absorb sebab laxative, lapisan gel yang kita kata tadi tu, protection makanan tu tadi tu. Ya. So juga di sini dia kata dia boleh increase kita punya satisfaction pemakanan kita, tuan-tuan dan puan-puan, dan juga dia kata di sini food in high fiber tend to be lower in energy density. Meaning you akan feel lebih kenyang untuk menjangka masa yang lama. Dan juga makanan yang fiber ni semua sebenarnya adalah loss. Okey. Kita ada satu video saya nak share dengan anda untuk anda bagi faham. Ya.
Okey, kita tengok macam mana fiber untuk weight loss kita. Next, fiber fills you up as it adds bulk to food, swelling in the stomach, leaving you comfortably full on food that's naturally lower in calories. As food volume expands, it stretches your stomach. The satiety hormone, cholecystokinin, aka CCK, that signals your brain, I'm full. That's why a high-fiber diet lets you shed pounds without feeling hungry. As a nice bonus, digesting fiber fires up metabolism. Your body can't digest fiber, yet it tries just the same, torching calories and fat along the way. Even more, fiber actually makes calories and fat disappear. During digestion, fiber acts like a sponge, soaking up calories and fat, then whisks it away. So you lose weight. Most people miss out on these benefits because their diet barely meets half of their fiber needs. This fiber deficit is why so many walk around hungry, which leads to overeating and weight gain. As fiber consumption declines, obesity rates skyrocket, along with rates of associated illnesses like heart disease, diabetes, stroke, cancers, and more. Eating a fiber-rich diet reverses that. Okey. Ni ada satu lagi yang tadi itu tentang bagaimana fiber membantu kita dengan weight loss, dia flushkan, dia buat kita rasa kembang dalam perut. Dalam bahasa mudah kita orang Malaysia kita kata kembang lah. Bila kembang kenyang itu dan macam mana fiber membantu kita dengan weight loss tuan-tuan dan puan, dan dia bantu kita laxative tadi tu melancarkan pembuangan tu tadi. Alright, kedua saya nak tunjuk digestive disorder. Kenapa kita perlukan flush? Kenapa orang macam saya, berat badan saya macam gini, badan saya steady saja. Tak pernah lebih daripada 51 kilo. Tapi orang macam saya pun saya ambil anti-fibery. Tapi bukan untuk saya slim down ke, tapi saya tak ada ambil hari-hari. Saya ambil seminggu 2 kali untuk membantu saya flush, membersihkan usus saya. Sebab saya tersedar bahawa selepas saya tengok video ini. Video ni pun penting tuan. Diverticular disease is a condition occurring when pouches form toward the end of the large intestine. Your large intestine, also known as your colon, includes the cecum, ascending colon, transverse colon, descending colon, sigmoid colon, rectum, and anal canal. Diverticulosis is associated with a low-fiber diet, constipation, and frequent straining with bowel movements. Constipation causes increased pressure inside your colon. Increased pressure may cause the mucosa and submucosa to herniate through a weakened area of the wall of your colon and form a diverticulum. Diverticulosis occurs when you have these diverticula, but often no other symptoms. In contrast, diverticulitis occurs when the diverticula become inflamed. The usual symptoms of diverticulitis are lower left abdominal pain, fever, constipation or diarrhea, and decreased appetite. Tuan-tuan dan puan. So itulah video yang sebenarnya menyedarkan saya. Mula-mula saya rasa saya tak perlu anti-fibery ni sebab berat badan saya macam ni kan. Selalunya macam itulah. Orang dia lebih confident. Tetapi bila saya tengok video itu, saya mula sedar tuan-tuan dan puan bahawa produk ini dia bukan saja untuk slim down, untuk buang kolesterol dan sebagainya, tapi dia bantu kita flush. Tadi kita dah tengok gambar tu, kantung-kantung yang berlaku dalam kita punya usus tu, dia boleh simpan najis kat dalam tu sekian lama dan boleh mendatangkan macam-macam penyakit. Yang itu yang saya sebut awal tadi tu. Itu kalau dibiarkan lama-lama menjemput banyak germs, banyak bakteria ke dalam badan kita, dalam usus kita, dan dia boleh menjadi sangat-sangat, environment dia jadi sangat-sangat cancerous. Alright. Dalam AG Fibery kita ada beberapa bahan yang saya rasa boleh dikatakan
hampir semuanya berlapis, berlayer juga dia punya fungsi-fungsi dia, dan fungsi-fungsi dia kebanyakannya sama dengan apa yang saya dah explain dengan anda for the past 15-20 minutes. Ya, laxative, bantu untuk buang lancar, apa yang dia tarik dan sebagainya. Ya, so psyllium husk juga adalah satu bahan di mana ianya adalah dari fiber. Ingat lagi saya cerita tadi, bulk forming laxative untuk bantu kita bowel movement, dan juga ianya adalah prebiotik. Ya, a good bacteria yang diperlukan dalam intestine. Good bacteria ni pun dia makan benda-benda yang tak baik ya dalam badan kita. So dia macam DBKL, dia membersihkan. So bakteria pun to a certain extent kita memerlukan good bacteria dalam usus kita. Ya, dan juga benefit yang kita dapat dari sini adalah dari segi kesihatan jantung kita, ya, dan juga membantu kita weight control. Ini semua saya dah explain panjang lebar tadi dah, ya, dan juga diabetes kerana dia juga membantu kita balancekan ataupun flush insulin dan blood sugar kita. Teknologi yang kedua kita ada adalah inulin. Dia adalah sejenis soluble derivative fiber. Ingat tadi saya kata kita punya produk memang banyak ke arah soluble fiber berbanding dengan insoluble fiber, di mana dia meningkatkan mineral absorption. Ya, so inulin ni bagus dia bukan saja untuk flushing, tapi dia meningkatkan absorption mineral, di mana saya rasa ini penting untuk dalam satu rejim ataupun satu produk flushing yang sebegini, kerana kita pun kadang-kadang risau juga kalau flushing banyak sangat, takut nanti badan tak dapat nutrien, tak dapat mineral. So kita balancekan juga dengan adanya inulin. Pasal inulin balancekan itu dan dia increasekan mineral absorption dalam kita punya metabolisme kita. Ianya juga menggalakkan prebiotik dalam intestine kita, dan juga benefit-benefit dia seperti improve kita punya digestive health kita, ya, pencernaan kita, melegakan orang kata sembelit yang susah buang, ya, weight loss lebih mudah di carry, dan juga kontrol diabetes, dan juga mineral yang banyak diabsorb itu membantu kita untuk bone kita punya health, ya, tulang kita, ya, tuan-tuan dan puan, sebab tulang kita memerlukan banyak mineral. Dan juga ada satu lagi teknologi yang dipanggil digestive enzyme. Ya. So di sini kita ada digestive enzyme yang kita dapatkan daripada sayur-sayuran, di mana enzim-enzim ini ada yang dipanggil amylase, protease, lipase, cellulase dan juga lactase. Alright. Enzyme 101. Apakah enzim? Ya, so ingat tadi saya cerita bila kita makan kita ada enzim-enzim ataupun orang suka panggil asid, ya. Asid yang keluar yang proses dan memecahkan makanan kita. Makanan kita perlu diuraikan. Ya, macam mana makanan kita daripada sebuah kek yang cantik, ada design, bila kita makan keluar dia coklat. Buruk, busuk rupa dia. Ya. Itu daripada proses makanan tu jadi najis itulah kerja enzim. Dia memecah-mecahkan, mengurai-uraikan makanan kita. Ya, so ini sangat-sangat penting. Dan yang jenis enzim dalam usus kita ni berbeza-beza, ya. Sebab kita makanan kita untuk daging, contoh yang dia kata sini amylase. Amylase ini adalah enzim, fokus dia untuk pecahkan ataupun menguraikan karbohidrat. Karbohidrat, ya, macam roti, nasi, itu bahan-bahan karbohidrat. Dia bukan satu jenis enzim pukul rata semua benda diuraikan, tak. Setiap jenis tekstur makanan ada jenis-jenis enzim dia. Ya, contoh yang kedua dikata di sini protease. Protease adalah sejenis enzim yang memecahkan protein. Kalau amylase tadi nasi, roti. Protease ni memecahkan protein, dia pecahkan daging. Daging lembu, daging kobau, daging ayam, daging itik, so itu daging. Protease, dia punya fungsi pecahkan, ya, protein. Lepas tu kita ada lipase. Lipase ni dia bukan pecahkan lipas, ya. Lipase pula dia jenis enzim yang memecahkan, menguraikan pemakanan benda-benda yang minyak, berlemak, ya, ataupun bergetah, ya. Kadang-kadang kita makan buah tu kan, ya, makan manggis ada getah lah dan sebagainya. Getah-getah tu kadang-kadang masuk terlepas juga masuk dalam badan kita. So itu fungsi lipase, ya, tekstur yang begitu dipecahkan. Seterusnya kita ada cellulase. Ya, cellulase adalah enzim yang memecahkan benda-benda yang seperti pemakanan organik seperti sayur-sayuran, buah-buahan dan sebagainya. Itu tugas cellulase punya enzim. Dan akhir sekali kita ada enzim jenis lactase. Ya, lactase kita ni lebih pada pecahkan benda-benda yang seperti susu, benda yang berlaktos. Susu, krim,
pasta dan sebagainya. Itu adalah laktase. So, itu sebabnya bila kita ada digestive enzyme ni, kadang-kadang salah satu masalah kita punya usus ni tak cuci betul, tak buang betul pun kerana penguraian makanan itu tak berjalan dengan cantik. Kenapa penguraian makanan menjadi begitu? Kerana enzim kita keluar pun sama ada enzim tak cukup, ataupun enzim tak kuat, ataupun enzim yang berbeza. Berbeza maksudnya ada setengah orang, dia punya amylase, protease dia lebih berbanding lipase, selulase, laktase. So pernah dengar tak kita dengar orang lactose intolerance yang tak boleh minum susu, tak boleh makan roti dan sebagainya. Kenapa? Sebab yang pecahkan tu adalah enzim laktase dan usus dia kurang laktase. Bukan semua orang ada semua benda ni perfect tau. Ya, itu sebab setengah orang dia lebih cenderung suka makan daging, tak suka makan sayur. Kadang-kadang dia bukan nafsu tau. Kadang-kadang dia bukan mentality. Kadang-kadang it's biology. Sebab you memang tak banyak enzim yang pecahkan sayur. Secara semula jadi, otak you akan pilih daging untuk makan dan rasa lagi sedap. Faham tak tuan-tuan? Ada orang, dia tak suka makan daging. Dia vegetarian, dia suka makan sayur saja. Sebab enzim dia mungkin protein tu tak cukup, tak banyak dalam badan. Tuan-tuan puan, so ini adalah maklumat-maklumat tentang enzim yang kita perlu tahu. Dan digestive enzyme dalam AG Fibery, itulah apa yang dia buat. Dia balancekan, so melalui teknologi phyto, vegetarian punya tu, kita menghasilkan amylase, protease, lipase dan selulase dan laktase yang cukup. So bukan saja Fibery ni melancarkan pencernaan, tapi dia melancarkan penguraian makanan supaya lebih cantik dan lebih sihat. Ini yang saya cerita tadi lah. Ya, so kita ada juga Fibersol 2 daripada jagung yang juga FDA approve juga yang ini, dan kebanyakannya sama juga ya, dia low calories, reduce sugar, no sugar added. So kita masukkan juga benda-benda yang lebih menyokong rejim-rejim mengurangkan berat badan you. Dan juga yang menariknya kita ada pepin. Kita ada pepin di mana ini adalah raw papaya, di mana ini bukan saja dia boleh reduce pain kita dan inflammation. So tadi anda dah tengok dah tadi tu usus tu bila dia ada ketul-ketul keluar, itu adalah sebentuk inflamasi ya, sebentuk keradangan. So kita ada juga di dalam AG Fibery anti radang ya, dan juga ada kita punya natural killer painkiller ya. Dan juga kalau anda tak jangan terkejut, memang buah betik ini adalah natural painkiller tau. Dan memang ada pil painkiller yang jenama dia papain. Sama macam ni. Kan? Ya tuan-tuan dan puan. So tu je ya. So kita boleh lancarkan bukan saja kita sihatkan usus kita, tapi kita boleh lancarkan pembuangan usus kita tuan-tuan dan puan. Dan siapa yang akan sepatutnya consume AG Fibery adalah orang-orang yang menjaga kesihatan, memang yang cekna dan perhati dengan kesihatan. Of course, boleh teruskan. Kita ada weight control kita juga tuan-tuan dan puan untuk orang yang nak mengawal berat badan, orang yang ada masalah bengkok sembelit ya, improve digestive system kita, dan juga golongan-golongan manusia carnivore. Carnivore macam saya kurang makan sayur, kurang makan saya lebih suka daging ya. Saya suka makan steak, saya suka makan ikan. Orang yang macam tu kita panggil carnivore. Kalau anda diet memang kurang makan buah dan kurang makan sayur, AG Fibery adalah satu produk yang sesuai untuk bantu kita untuk balancekan kita punya pemakanan kita. Right? Dan cara makan dia senang saja, satu gelas air sejuk kalau boleh air sejuk, dan dicakar-cakar sampai rata, nak masuk shaker pun boleh, dan minum seperti biasa. Minum tu janganlah slow, satu gelas tu sampai 40 minit. Boleh dikatakan kalau boleh one shot dah terus. Biar ada zop seketul dalam usus kita. Dan satu seceh, dan semua orang tahu, selain daripada AG Fibery, kalau makan satu seceh AG Fibery ini sama dengan fiber kalau kita makan semangkuk biji almond, ataupun kita makan sebiji buah oren, ataupun kita makan satu biji banana lah. Tuan-tuan dan puan ya. So itu dia rumusan tentang kita punya produk kita AG Fibery tuan-tuan dan puan. Dan bukan saja orang ni, dan juga nak makan berapa kali sehari. Okey, nak makan berapa kali sehari itu adalah sangat-sangat subjektif ya, kerana tengok ke badan anda juga. Tapi kalau satu hari dua tu pada saya terlalu banyak lah ya untuk kita punya AG Fibery, sebab satu pun dah cukup lancar dah kita punya pembuangan. Waktu makan AG Fibery adalah selepas meal.
Jangan sebelum meal. Ya, jangan sebelum meal. Dan juga satu lagi yang menariknya tentang kita punya AG Fibery ini, ya, di mana cara cara dibuat. Ya, sebab ramai testimoni yang menggunakan produk, dia kata AG Fibery ni best sebab tak rasa pulas-pulas tu. Tak macam kita makan julak. Makan julak tu rasa tu dia memulas nak keluar. Tapi AG Fibery bila kita makan, dia tak ada rasa perit, memulas, tapi tahu-tahu bila sampai tak nak buang, anda akan tahulah bila tak nak buang tu dia akan ada signal dia. Tapi tak ada rasa sakit, memulas. Ya, sebab ada yang chemical base punya yang paksa kita buang, apa yang dia buat, dia kecutkan teknologi dia, pendekatan dia kecutkan salur tahi kita tadi tu, salur buang kita tadi tu. Bila dia kecutkan tu, dia ada sedikit rasa cramp. Sebab untuk yang saya kata perah tadi tu. Tapi AG Fibery, kita punya pendekatan bukan kecutkan kita punya salur najis tadi tu. Pendekatan kita ialah membesarkan makanan tadi tu dengan laxative bak. Ya, supaya bila bak tu jadi besar, betul saya bagi tadi contoh, ubat gigi. Ubat gigi bila penuh, senang kita keluarkan. Bila sikit, tekan-tekan benda tak nak keluar. So kita membesarkan enzim makanan kita tu supaya press dia tu lebih lancar. Itu sebabnya anda makan AG Fibery, anda tak rasa memulas seperti mana anda makan ubat chemical ataupun memakan julap. Ya, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, kita dah habis di hujung rancangan kita.